hakikat muhasabah setelah beramal. Sebelum ini pengarang kitab kita telah pun menjelaskan kepada kita fadilat ataupun kelebihan muhasabah. Kenapa kita perlu memuhasabah diri dalam hidup kita ini. Hari ini dia akan menjelaskan kepada kita hakikat tentang muhasabah dan apa yang seharusnya untuk kita lakukan bagi mencapai maksud muhasabatun nafs, memuhasabah diri sendiri. Ketahuilah bahawa seorang hamba sebagaimana punya waktu di pagi hari untuk menetapkan syarat terhadap dirinya berupa wasiat atau pesanan dalam menepati kebenaran, maka demikian pula hendaknya dia mempunyai waktu sejenak di petang hari untuk menuntut dirinya dan menghisapkan atas semua gerak dan diamnya. Jadi sebelum ini kita telah pun melepasi dua ini dua maqam murabatah. Murabatah iaitu kesiapsiagaan. Ya, kesiapsiagaan kita untuk kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala ataupun mempersiapkan diri bagi kehidupan akhirat. Yang pertama, al-musyaratah, iaitu kita meletakkan syarat ke atas diri kita sendiri agar diri kita ini tidak dibiarkan lepas tanpa arahan. Sebaliknya kita meletakkan syarat apa yang mesti dia lakukan, bagaimana perjalanannya pada setiap hari. Kemudian diikuti dengan muraqabah, kita mengawasi. Dan yang ketiganya, tajuk yang kita masih baca iaitu muhasabah. Jadi yang pertama kita letakkan landasan, itu dipanggil musyaratah, dan apa yang perlu dilakukan. Dan landasan kita letakkan, kita berikan landasan kepada jiwa kita. Jalan mana yang seharusnya dia lalui dan apa yang perlu dia lakukan sepanjang perjalanan itu lebih musyaratah. Setelah kita meletakkan syarat ke atas jiwa, kita mengawasinya. Dan yang ketiganya kita muhasabah. Ya, kita muhasabah. Jadi sebagaimana kita mempunyai, yakni seharusnya kita mempunyai waktu di pagi hari untuk menetapkan syarat kepada diri, maka begitulah juga kita hendaklah memiliki waktu pula pada petang hari walaupun sejenak untuk mengkoreksi diri ataupun memuhasabah diri terhadap apa yang telah dia lakukan sepanjang hari. Apakah dia menepati syarat-syarat yang telah kita tetapkan atas diri ataupun dia telah menyanggahinya, yang lari daripada syarat-syarat yang telah kita tetapkan. Seperti halnya para pedagang di dunia berbuat terhadap para mitra usahanya, yakni rakan kongsi usahanya, di setiap akhir tahun atau setiap bulan atau setiap hari. Kerana antusiasnya mereka, yakni keinginannya mereka terhadap dunia dan kekhawatiran mereka tidak mendapatkannya. Jadi sama juga orang yang melakukan usaha sama, perniagaan. Sebagaimana kita jelaskan sebelum ini, contoh, kerana orang Arab dulu,
perkongsian mereka itu ada lebih kepada mudharabah. Seorang menyuntik modal dan seorang lagi menguruskan modal. Yang menyuntik modal disebut dengan sahib ra'sul mal dan yang menguruskan modal disebut dengan al-amil. Jadi apabila cukup setahun, mereka berdua akan bersidang bersama-sama untuk menyemak, untuk melakukan kira-kira lah, untuk melakukan kira-kira untung rugi. Kalau untung kalau banyak, okey, alhamdulillah. Kalau sikit, kenapa untung sikit? Di mana silapnya? Dan juga apa tadi kalau kerugian, jadi siapa yang perlu dipersalahkan? Jadi dan semua itu mereka lakukan kerana antusias mereka terhadap dunia. Terjemahan pada hars, kerana dipanggil keinginan mereka terhadap duniawi, yakni keuntungan duniawi itu. Dan khawatirnya mereka kalau mereka kerugian. Seandainya hal itu terjadi pada mereka, saya tidak tersisa kecuali beberapa hari saja. Sedangkan kalaulah berlaku pada mereka lah, untung pun hanya beberapa hari saja. Ataupun setelah dilakukan kira-kira didapati rugi pun hanya beberapa hari saja. Paling lama pun sehingga hari kematian. Seandainya hal itu terjadi, yakni keuntungan duniawi yang mereka inginkan atau kekhawatiran mereka tidak berapa untung, yakni berlaku kerugian, seandainya hal itu terjadi, kepada mereka nasihat tidak tersisa, yakni tidak kekal kerugian atau keuntungan itu kecuali beberapa hari saja. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, lalu mengapakah orang yang berakal tidak menghisap dirinya menyangkut hal yang menentukan kesengsaraan atau kebahagiaan selama-lamanya? Jadi kalau orang yang terlibat dalam belakang kongsi perniagaan, mereka tak akan sanggup rugi, bahkan mereka menakkan keuntungan, padahal kerugian keuntungan duniawi ini hanya seketika. Maka apakah orang yang berakal, yang tahu akan akhirat, yang bakal dia hidup di sana selama-lamanya, apakah dia tidak menghisap diri untuk kebahagiaan atau kesengsaraan yang bakal dihadapi untuk tempoh yang sangat panjang itu? Pengabaian ini tidak lain adalah kerana kelalaian, kehinaan dan sedikitnya taufik Allah. Kami berlindung kepada Allah darinya. Jadi kalau benar-benar berlaku di pihak kita lah, kita mengabaikan muhasabah diri, bermakna itu merupakan tanda kelalaian, kehinaan dipanggil, dan juga sedikitnya taufik Allah kepada kita. Kerana kita telah mengabaikan sesuatu yang lebih penting dan kita bersibuk dengan sesuatu yang walaupun penting tapi tidaklah sepenting akhirat kita. Yang dunia ini walaupun penting, kita mencari duit, kita melihat persiapan untuk masa depan kita, hari tua dan sebagainya, tidaklah sebegitu penting jika dibandingkan dengan persiapan kita untuk akhirat. Arti muhasabah terhadap mitra usaha, yakni perkongsian usaha sama perniagaan tadi, kalau dilihat di aspek itu, iaitu meninjau modal. Yang kita meninjau modal. Seorang mengeluarkan modal dalam bentuk wang dan seorang lagi mengeluarkan modal dalam bentuk usaha dan masa. Kemudian keuntungan, meninjau keuntungan dan kerugian. Untuk mencari kejelasan apakah bertambah atau berkurang. Mana modal yang telah dikeluarkan, apakah bertambah atau berkurang. Jika didapatinya bertambah, maka ia mensyukurinya. Tetapi jika didapatinya merugi, maka ia mencarinya dengan menjaminnya.
Ini perlu sedikit pindaan lah. Maka ia menuntutnya agar menjaminnya. Maka dia akan menuntut rakan kongsinya agar menjamin. Ini biasanya yang menuntut ni adalah sahib Rasul Mal. Dia yang mengeluarkan modal. Dan dia yang menjadi titik, dia panggil asas bagi kira-kira. Adapun yang menguruskan itu, dia mengeluarkan tenaga dan masa itu sukar untuk dinilai dari segi kira-kira. Jadi asasnya adalah wang. Jadi dia akan menuntut pengurus pihak al-amil untuk bertanggungjawab dan berusaha mendapatkannya di masa mendatang. Kalau tengok dalam bahasa Arab tu maknanya memaksa. Dan dia memaksa rakan kongsinya yang menguruskan untuk mendapatkannya, untuk cover semula keuntungan di masa dalam sesi perniagaan yang berikutnya. Demikian pula modal hamba dan agamanya. Kalau itu adalah melihat kepada muhasabah dari sudut perkongsian duniawi, maka hampir sama jugalah dari segi tindakan-tindakan yang kita perlu lakukan dalam muhasabah dalam agama ni. Sejauh mana komitmen beragama kita dalam kehidupan dunia ini bagi persiapan kita di akhirat. Jadi demikian pula kata dia modal hamba dalam agamanya. Ini dalam beragama. Modalnya adalah berbagai kewajipan. Jadi modal kita tu adalah kewajipan-kewajipan kita tu. Jadi kalau bagi orang yang melaksanakan kewajipan dalam hidupnya ini, maka dia telah mendapat pulangan modal. Dia gunakan umur dia gunakan diri dia, harta dia untuk memenuhi kewajipan yang telah diperlukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan mendapat semula pulangan modal je. Tapi keuntungan belum lagi. Keuntungannya adalah berbagai amal sunnah dan keutamaan fadail. Jadi setelah selesai dia melaksanakan kewajipan dan dia mendapat balik modal, mana dia tak akan kerugian lah. Di akhirat dia tidak akan rugi. Kan dia mendapat semula dipanggil modal pelaburan dia. Dan dia telah manfaatkan segala harta yang dia ada, dirinya, masa dan juga harta untuk membeli akhirat dengan belian modal dulu, iaitu dengan melaksanakan kewajipan. Kemudian keuntungannya adalah apabila dia melaksanakan amal sunnah, amal yang sunnah. Sedangkan kerugiannya adalah berbagai kemaksiatan. Jadi kalau dia gunakan wangnya, masanya, dirinya untuk melakukan maksiat, makna dia telah melaburkan apa yang dia miliki untuk perkara yang merugikannya di akhirat. Jadi kemaksiatan ni boleh berlaku dengan sebab dua. Yang pertama, meninggalkan kewajipan. Orang yang meninggalkan salat, dia melakukan maksiat. Kerana dia maknanya dia menyebabkan dia menghimpun dosa, meninggalkan puasa, meninggalkan zakat. Dan itu juga kemaksiatan apabila dia melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu dalam satu hadis bila Imam Al-Ghazali rahimahullah dia menyebutkan kewajipan itu adalah dengan kita melakukan kewajipan itu makna kita memperolehi semula modal, dan melakukan yang sunat itu makna kita memperolehi keuntungan. Maka kita teringat satu hadis Nabi SAW, hadis kursi. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuh." Tidak ada amalan yang mana dilakukan oleh hamba untuk dia mendekatkan dirinya kepadaku yang paling aku sukai daripada apa yang aku fardukan ke atasnya.
Kemudian wala yazalu abdi taqarrabu ilai bin nawafil. Setelah dia melakukan yang fardu, maka dia berterusan pula melakukan yang sunat hatta uhibbahu. Sehinggalah aku kasih kepada dia. Jadi yang fardu ni kita buat untuk mendapat redha Allah. Dan yang sunat-sunat ni pula kita buat untuk kita mendapat kasih Allah. Jadi dengan tercantumnya redha dan juga kasih, maka menjadilah kita ini awliya Allah, wali Allah. Kerana hadis yang sama ni setelah itu Nabi sebut, kan di awal hadis itu Nabi sebut man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Ya. Barang siapa yang menyakiti waliku, maka di awal hadisnya, maka aku isytiharkan perang terhadap dia. Di tengah Allah menyebutkan tentang untuk menjadi kekasih Allah ini, maka dia seorang itu mesti mencapai redha Allah dulu, iaitu melakukan yang fardu. Disusuli dengan yang sunat untuk dia mencapai mahabbatullah. Kerana masuk wali ini adalah kekasih Allah. Jadi kata Allah, apabila idza ahbabtuhu, bila aku telah menyintainya, mengasihinya, maka akulah penglihatannya, akulah pendengarannya, kata Allah. Akulah tangannya, akulah kakinya. Jadi Allah akan membimbing kita. Sehingga kan setiap yang lahir daripada anggota kita itu semuanya adalah dari taufik daripada Allah Ta'ala. Idza sa'altuhu, bila dia mohon kepadaku, la u'tiyannahu, pasti aku akan berikan. Wala in ista'azani, dan jika dia mohon perlindungan kepada aku, la u'izannahu, pasti aku akan melindunginya. Jadi begitulah maknanya step dia panggil fardu dulu, setelah itu baru yang sunat. Sunat pula ada muakkad, ada sunat biasa. Dan sekali lagi sekali-kali jangan kita melakukan maksiat, kerana itu akan membawa kita kepada kerugian. Musim perdagangan ini adalah sepanjang siang. Jadi perdagangan kita dalam memenuhi untuk mendapat semula modal kita, kemudian memperoleh keuntungan pula dan mengelakkan maksiat ini adalah sepanjang siang itu. Dipanggil perniagaan kita dengan Allah itu. Gunakan tubuh kita, masa yang kita ada dan harta yang kita ada untuk kita membeli akhirat. Beli modal dulu, balik pun dengan modal dengan buat yang fardu, kemudian mendapat keuntungan, itu menggunakan sunat. Jadi proses itu kata dia ialah sepanjang hari. Jadi sebab itu muhasabah pun perlu harian. Sedangkan muamalah jiwanya adalah memerintahkan keburukan. Ini pun perlu hindarkan. Jadi musim perdagangan itulah sepanjang hari. Dan muamalah kita adalah dengan jiwa. Macam kalau dalam perniagaan tadi ni, muamalah dia dengan harta. Dengan pengurusan jual beli barang-barang perniagaan. Tapi perniagaan kita ni untuk beli akhirat ini sepanjang hari. Kalau dalam mudharabah tadi 6 bulan, 3 bulan, 6 bulan, setahun. Tapi kita tidak. Kita sepanjang hari, setiap hari itu adalah dipanggil tempoh yang baru. Setiap hari digunakan oleh Allah kepada kita itu adalah dipanggil pemberian yang baru untuk kita manfaatkan, musim yang baru dipanggil. Dan muamalah kita adalah dengan jiwa kita sendiri, dengan diri kita sendiri. Di mana jiwa ini kalau dibiarkan, tak diurus, dia akan memerintah kepada keburukan. Inna nafsa al-amaratu bisu. Surah Yusuf. Jiwa ini dia sentiasa mendorong kepada kejahatan. Mana dia cenderung dipengaruhi oleh nafsu daripada dipengaruhi oleh akal ataupun oleh hati. Jadi sebab itu inilah jiwa ni adalah aset kita. Untuk kita membeli, untuk kita uruskan modal, untuk kita uruskan bagi kita mendapat kembali
kembali pulangan modal dan seterusnya untung. Kemudian ia menghisapnya dengan berbagai kewajipan terlebih dahulu. Kemudian ini maknanya hendaklah ia menghisapnya. Maknanya setiap hari ya, dengan bermuamalah dengan jiwanya, dengan dirinya sendiri, hendaklah dia menghisapnya dengan berbagai kewajipan terlebih dahulu. Jika dilakukan secara benar, maka ia bersyukur pada Allah. Jadi jika dia mendapati dirinya telah melakukan kewajipan dengan benar, dengan tepat, dengan sesungguh-sungguhnya, maka hendaklah ia bersyukur dan mendorongnya untuk melakukan hal yang sama pada besok hari ataupun pada masa yang berikutnya. Jika luput sama sekali, maka ia menuntutnya dengan qada. Ketika muhasabah, jika dia mendapati pada hari ini dirinya telah mengabaikan kewajipan, maka dia akan menuntut dirinya untuk mengqada. Dan jika ditunaikannya secara kurang sempurna, maka ia menutupinya, menampungnya dengan berbagai amalan sunat. Jadi kalau kita tak muhasabah, kita tak tahu pun. Sebulan berlalu, 2 bulan berlalu, 3 bulan berlalu, kita tak tahu pun. Apakah ada kewajipan yang telah kita terabai yang perlu kita qada? Adakah ada kewajipan yang tak terabai tapi tak sempurna yang perlu kita tampung dengan sunat? Kalau tidak muhasabah, kita tidak tahu pun. Masa berlalu, akhirnya kita mati dalam keadaan menanggung hutang dengan Allah yang tak diqada, ataupun dalam keadaan kita berpindah ke sana dalam keadaan kewajipan-kewajipan yang belum disempurnakan. Jika dia mendapati diri melakukan maksiat, maka ia sibuk memberi sanksi, yang denda, hukuman dan celaan terhadap diri untuk menyusuli apa yang terluput dari dirinya. Untuk bertaubat kembali kepada Allah. Dan dia lihatlah, dia kalaulah maksiat itu kerana dia meninggalkan kewajipan, dia qada. Kalau maksiat itu kerana dia melakukan yang dilarang, maka dia cepat-cepat memohon ampun kepada Allah Ta'ala. Sebagai melakukan pedagang terhadap mitranya, kepada rakan kongsinya. Tadilah kita pasti tengok, kalau berlaku kerugian, dia akan tanya, kenapa rugi? Okay. Kalau dipati rugi itu adalah kelalaian daripada pengusaha, maka dia akan minta ganti rugi. Kalau kerugian itu kerana faktor alam sebagainya, maka dia akan bincang pula macam mana kita nak cover semula kerugian ni dalam sesi perniagaan yang akan datang. Itulah pentingnya muhasabah. Sama ada dari aspek agama ataupun aspek keduniaan. Sebab itu Syekh Al-Ghazali dalam kitabnya Jadid Hayatak, kata dia pada setiap hari dia kata, aku akan ambil masa untuk menyusun semula kitab-kitabku yang bersepah, letak semula di rak, dia kata. Kemudian dia panggil apa, melihat kembali catatan-catatan yang mungkin salah, yang mungkin tak berguna, yang perlu dipadamkan dan sebagainya, diganti dengan ayat lain. Jadi begitu kata dia, kehidupan kita pun sama. Ya. Jadi sebab itu, kalau orang yang mengurus tidak, maknanya dia tak ambil masa dalam kehidupan dia untuk menyusun kembali, kita akan tengok rumah dia bersepah. Dan dia akan berserabut. Dan kehidupan tak teratur. Jadi begitulah, agama kita pun sama juga. Kalau kita tidak muhasabah, banyak, hatta dalam beramal, kita akan mendapati rupanya banyak kita lakukan amalan yang walaupun berpahala, tapi sebenarnya dengan masa yang ada tu, kita berpeluang untuk melakukan amalan yang lebih banyak pahala daripada itu lagi. Ramai orang dia suka berzikir, sebagai contoh. Baik, kita tidak baik, zikir.
Tapi dia tak baca Quran pada setiap hari. Dia berzikir subhanallah, selawat dan sebagainya. Tapi dia tidak luangkan masa untuk baca Quran. Bayangkan, walaupun berpahala zikirnya dan sebagainya tadi, bayangkan berapa keuntungan yang telah dia sia-siakan bila dia tak baca Quran. Kerana Allah SWT menyebutkan Quran ini dibagi pahala setiap huruf. Kalau zikir, subhanallah itu 10. La ilaha illallah itu 10. Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, itu 10. Tapi Quran ini, alif 10, lam 10, mim 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ba itu 10. Alif 10, sin 10, mim 10, alif, lam, ha itu dah 30. Itu 40. Jadi, kita sangat rugi kalau berlalu hari kita tanpa kita melihat pada Al-Quran Karim. Tanpa kita baca Al-Quran Karim. Di samping Allah Ta'ala sendiri pun, Nabi sendiri pun sangat-sangat menyukai kita membaca Quran. Ya, walaupun baginda juga mengajar zikir-zikir yang lain. Tapi baginda bahkan baginda Nabi SAW sendiri pun menghatam Quran pada setiap bulan dengan berkali-kali. Sahabat-sahabat pun sama juga. Ya, dalam para ulama ramai menyatakan bahawa jangan menghatam Quran lebih dari 30 hari. Maknanya sebulan sekali seboleh-bolehnya menghatamkan Al-Quran, iaitu setiap ayat itu kita bertemu sebulan sekurang-kurangnya sekali, kita bertemu dengan setiap ayat daripada Al-Quran Al-Karim itu. Jadi begitulah, kalau kita beragama sekalipun, taat sekalipun, tapi kita tidak muhasabah, mana kita tetap akan berlaku kerugian. Ya, maknanya kerugian dalam makna untung kita berkurangan. Sebagaimana ia meneliti biji-bijian dan takaran dalam hisab dunia, ini orang berniaga lah. Ya, sebiji beras pun dia akan ambil kira. Ya, dengan menjaga tempat-tempat masuknya tambahan, mana keuntungan dan juga pengurangan untungnya, agar tidak tertipu. Ini sepatutnya bukan tidak tertipu, tidak rugi. Terjemahan pada la yaubanu al-ghabnu mana rugi. Tidak rugi sedikit pun dari barang-barang tersebut, barang-barang perniagaan yang dia telah melaburkan modal pada barang-barang itu. Maka demikianlah hendaknya ia menjaga, mana ia seorang Muslim itu menjaga tipu daya jiwa, ini pengguna ubah, menjaga kerugian dari jiwa. Ya, kerugian dari jiwa. Karena jika sekiranya orang yang berniaga dia bermuamalah dengan harta, dengan barang-barang perniagaan yang kita sebut tadi, dalam beragama ini untuk membeli akhirat, mencari keuntungan di akhirat, kita berniaga dengan jiwa kita sendiri. Jadi jangan sampai dia panggil jiwa kita ini membawa kita rugi. Dan muslihatnya, menjaga-jaga di kerugian dari jiwa dan juga muslihat dari jiwa. Kerana sesungguhnya jiwa suka menipu. Dia panggil mana licik lah jiwa kita ni. Mana di sebaliknya itu ada nafsu. Kalau jiwa kita dipengaruhi oleh nafsu, maka kita akan hidup dengan keseronokan duniawi. Tapi kalau jiwa kita itu dipengaruhi oleh nafsu, oleh hati kita, dan benar hati ini pula disemai dengan iman, dengan ketakwaan, dengan ikhlas, maka hati ini akan bimbing jiwa untuk mencari akhirat. Kerana jiwa suka menipu, licik dan membingungkan, hendaklah ia menuntutnya terlebih dahulu. Hendaklah ia menyelidik. Menuntutnya makna menyelidik jiwa terlebih dahulu dengan jawapan yang benar. Mana jangan biarkan jiwa itu menipu kita. Ya. Sebaliknya adalah dia menyelidik
Tentang semua omongan diucapkannya sepanjang harinya. Mana menyelidik suara jiwa dia panggil. Setiap kali jiwa kita nak buat apa-apa, kita selidik. Apakah perlu kita, sebab kita yang mengarahkan dia, jangan dia mengarahkan kita. Kita yang mengkontrol jiwa. Sebagai contohnya bangun pada waktu pagi. Celik mata saja, jiwa kata, oh hari ni nak makan nasi lemak, nak cari roti canai. Nak makan dengan siapa? Nak makan di kedai mana? Itu jiwa kita bersuara pada kita. Tapi kita sebagai orang beriman ini, kita berkata semula pada jiwa. Bukan. Perkara yang paling awal yang kamu kena fikirkan, bukan makan. Perkara yang paling awal ialah, kamu mesti bertemu dengan Allah Ta'ala dulu. Itu makna kita kontrol jiwa. Jangan biarkan ikut saja suara jiwa kita. Omongan jiwa. Sebaliknya kita yang kontrol. Bukan. Dia makan juga lewat sikit. Sekarang ni subuh dah sembahyang ke belum? Quran dah baca ke belum? Jiwa kita ni kalau boleh, nak tengok handset. Nak layani Facebook. Ataupun nak tengok televisyen dan sebagainya. Kita kata pada jiwa, tak boleh. Belum sampai masa. Dunia nombor 2. Sekarang ni buat dulu untuk akhirat kamu. Solat subuh dulu. Baca Quran selepas subuh. Zikir selepas subuh. Dan dipersilakan juga baca sekurang-kurangnya 1 muka ataupun 2 muka surat daripada buku dan buku agama untuk menambahkan ilmu saqafah kita. Kerana jangan-janganlah pada waktu pagi ini kita boleh ada ustaz buka kuliah, jangan-jangan. Tapi pagilah di antara waktu yang sangat baik untuk ilmu. Kurang-kurangnya 1 muka ataupun 2 muka. Bahkan 1 perenggan pun cukup. Ataupun buka Quran, terjemahan, tafsir, mentadabur dan sebagainya. Jadi kata dia begitulah. Hendaklah ia menyelidik terlebih dahulu dengan jawapan yang benar tentang semua omongan yang diucapkannya sepanjang hari oleh jiwanya. Dan hendaklah ia menghisap dirinya sebelum pihak lain melakukannya dia pada hari akhirat. Dia hisap dulu sebelum malaikat di atas arahan Allah menghisap dia di akhirat. Demikianlah tentang pandangannya, bahkan tentang berbagai lintasan fikiran, berdiri, duduk, makan, minum dan tidurnya, sampai tentang diamnya pun. Dan mengapa ia diam? Tentang tenangnya, mengapa ia tenang? Semuanya dia hisap. Sepatutnya dia bercakap tapi dia diam. Kenapa kamu diam? Adakah kamu takut? Apakah kerana dia kawan kamu? Lalu kamu tidak menegurnya. Itu contohlah maknanya. Jadi diam pun kena hisap juga. Apabila ia telah mengetahui semua kewajipan atas dirinya dan perhitungannya tentang apa yang harus ditunaikan telah tepat. Jadi bila dia menghisap sepanjang hari itu dan dia telah pun menyedari bahasanya semua kewajipan telah dilaksanakan dengan tepat, sehingga nampak baginya apa yang menjadi bahagian dirinya. Maknanya bila kewajipan telah dilaksanakan, mana kita pun dah tahu bahasanya kita telah memberi ikhtiar untuk mendapat bahagian yang perlu kita perolehi bagi diri kita di akhirat, iaitu pulangan modal terlebih dahulu. Maka hendaklah ia memelihara dan menulisnya di lembaran hatinya. Jadi setelah kita hisap, kita mendapati alhamdulillah kita telah pun hari ini kita telah mendapat pulangan modal kerana semua kewajipan kita telah laksanakan. Kemudian keuntungan pun dah dapat kerana kita juga buat yang sunat-sunat. Dan kerugian pun kita dah elakkan kerana kita tidak melakukan maksiat. Sama dalam bentuk meninggalkan kewajipan untuk melakukan larangan. Maka tulis dalam hati. Tulis dalam hati. Sebagaimana ia menulis bahagian diri oleh mitranya dalam hatinya. Dia sebagaimana dia panggil orang yang melakukan kira-kira duniawi lah. Yang dia akan letak, alhamdulillah, dalam pusingan perniagaan kali ini kita untung.
Dan dalam lembaran hisabnya. Setelah tulis hati, dia tulis pula dalam kertas untuk apa pendapatan untuk sesi perniagaan ini. Tapi kita dalam hisab agama ni tak tulis pun tak apalah. Tapi ada orang tulis. Ada orang yang tulis. Dia ada buku hisab setiap hari. Dia buat kolom. Kolom pertama 1, 2, 3. Kolom yang kedua itu sembahyang fardu. Subuh, zuhur, asar. Kemudian kolom ketiga baca Quran. Kolom berikutnya baca Quran. Kolom berikutnya zikir. Zikir dipanggil istighfar. Kemudian selawat, tahlil la ilaha illallah. Kemudian sedekah pada hari ini. Kemudian mingguan pula, kolom mingguan pula puasa Isnin Khamis. Jadi setiap hari dia akan tip je lah. Dia akan write. Ni buat. Jadi malam pula dia check. Oh, hari ni daripada 5 waktu ada 3 waktu yang tidak hadir jemaah. Mana dia pangkah lah. Jadi malam hari tu dia akan tanda. Ada yang memang dia buat buku tu. Maknanya dia muhasabah secara bertulis. Secara berjadual. Bukan dia muhasabah begitu saja. Jadi alhamdulillah selesai kita dalam tajuk ini. Dan tajuk yang berikutnya maqam muaqabah. Maqam muaqabah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.